Yang amat berhormat Dato' Amar Haji Fadilah bin Haji Yusuf Timbalan Perdana Menteri Yang berhormat Dato' Sri Dr. Zaleha bin Mustafa Menteri di Jabatan Perdana Menteri Yang berhormat Dato' Hajar Aiman Atilah bin Sabu Timbalan Menteri di KBKD Yang berhormat Esko-esko Kerajaan Negeri Ketua Setiap Kementerian Ketua-ketua Jabatan Wakil Kerajaan Negeri Satu Dato' Bandar yang dibetua pihak berkuasa tempatan seterusnya tuan-tuan dan puan-puan saudara-saudari yang saya muliakan pada pagi yang penuh pemain sekali lagi kita menyaksikan sejarah di mana kehadiran yang amat berhormat Datuk Ahmad Haji Fadilah bin Haji Yusof di Depan Menteri untuk merasmikan majlis Kongres Perancangan Kebangsaan 2025 National Planning Congress 2025 Ini memberikan makna yang besar kepada kita semua khususnya di Plan Malaysia dan merupakan satu tanda sokongan padu kerajaan madani terhadap profesion perancang bandar pengurus-pengurus bandar serta agenda perancangan pembangunan yang mampan negara Tuan-tuan dan puan-puan -tuan yang saya hormati sekalian Hari Perancang Bandar Sedunia Ia bukan sekadar sebuah perayaan simbolik Tetapi merupakan manifestasi penghargaan Terhadap profesion perancang bandar Serta pengurus bandar Yang menjadi tulang belakang kepada kesejahteraan rakyat Dan juga kemakmuran negara Tahun ini adalah tahun ke-37 Sambutan Hari perancang bandar asal Malaysia disambut di Malaysia. Tema yang dipilih, pembaharuan semula Bandar Agenda perancangan untuk rakyat. Ini memberikan mesej jelas bahawa pembangunan bandar bukan hanya soal bangunan dan infrastruktur prasarana semata-mata. Tetapi dia adalah tentang membina satu kehidupan, membina harapan membina masa depan untuk rakyat. Seiring dengan sambutan Hari Perancang Bandar Sedunia, kita turut merayakan suatu platform perkongsian ilmu yang profesional dan juga dinamik melalui Kongres Perancangan Kebangsaan National Planning Congress. Tahun ini, National Planning Congress mengetengahkan tema yang futuristic that means AI mixed urban planning dalam era revolusi kecerdasan buatan yang sedang berkembang pesat kita harus memastikan agar tidak ketinggalan dalam memanfaatkan teknologi canggih kecerdasan buatan AI bukanlah untuk menggantikan peranan manusia tetapi ia berfungsi sebagai rakan pintar yang membantu perancang dan juga pengurus bandar membuat keputusan yang lebih tepat pantas dan berkesan berasaskan kepada data raya serta juga bukti kukuh so, sebabnya membolehkan kita membuat keputusan based on data and figure dalam bab ini MPC telah melibatkan pelbagai lapisan masyarakat termasuk golongan muda melalui students place making workshop yang menghimpunkan pelajar-pelajar sekolah dan juga perancang bandar profesional serta Young Planners Forum yang membincangkan isu-isu kemampanan bersama dengan generasi muda. Hari ini, My City Expo juga akan diadakan dengan melibatkan pihak swasta dan institusi akademik untuk mempamerkan inovasi serta teknologi pembangunan bandar. Manakala My City Run juga telah menerima penyertaan yang amat menggalakkan daripada orang awam Inilah teladan dan contoh yang baik dalam melihatiasiakan prinsip kerajaan untuk merangkumkan semua pihak dengan prinsip 4P. That it means people, public, private partnership. Kita ada National Planning Congress, kita ada My City Expo, pada masa yang sama kita juga ada My City Run. Dengan perlibatan semua pihak, saya yakin kita dapat membina bandar yang benar-benar lestari, berdaya tahan berdaya saing demi masa depan yang lebih mampan. Sukacita saya selalu tegaskan. When you plan fail to plan, then you plan to fail. Perancang memandangkan peranan yang sangat penting. Dalam masa kita membangunan negara, kita juga menjaga alam sekitar. Dan juga memastikan kelestarian pemakamampanan pembangunan negara. Maka dengan perlibatan semua pihak, saya yakin misi ini akan tercapai. Untuk pahlawan semua, pada tahun lepas, kadar urbanisasi Malaysia telah mencecah 75.8% dan jadi jangka akan meningkat sehingga 85% menjelang tahun 2040. Fenomena ini membawa pelbagai cabaran berbandar. Antaranya termasuklah kemampuan memiliki rumah, pencemaran bandar, isu keselamatan, transformasi digital, serta tekanan terhadap penyediaan infrastruktur dan perkhidmatan bandar yang efisien. Bayangkan, dalam tempoh 15 tahun sahaja, 85% daripada warna, bilangan jumlah bilangan warga negara Malaysia akan duduk dalam kawasan bandar. Hanya 15% saja di kawasan kampung dan desa. 85%. Maka, the city's problem is not here limited to city. It is actually now the nation's problem. Dalam menghadapi cabaran urbanisasi yang semakin kompleks ini, kita tidak boleh mengedepikan hakikat bahawa transformasi digital kini muncul sebagai salah satu isu perbandaran yang memerlukan perhatian yang serius. Ia bukan sekadar berkaitan dengan penggunaan teknologi canggih tetapi yang lebih penting untuk memastikan bandar-bandar kita mampu menyediakan akses yang selamat dan saksama kepada semua lapisan masyarakat. Jurang digital yang wujud mesti dirapatkan. Manakala infrastruktur, tadbir urus data dan ekonomi bandar perlu diperkukuh agar seiring dengan tuntutan era digital termasuk kecerdasan buatan. Dalam bab 156 pihak berkuasa tempatan PBT kita menggunakan infrastruktur digital sebagai asas kecerdasan. Hari ini kita telah melihat pelaksanaan Smart City Life oleh Pembandaran Putrajaya, Majlis Pembandaran Kuala Langat, Smart Pool di bandar-bandar utama seperti Shah Alam, Johor Bahru, dan teluk intan yang bukan sahaja meningkatkan kecekapan tenaga tetapi juga menjadi nok sambungan digital di bandar smart traffic juga telah dipasang di Seremban dan Manjung manakala inisiatif CCTV pintar smart CCTV telah dilaksanakan di Sibu dan juga Muar selain itu smart pedestrian crosswalk turut dipasang di Batu Pahat dan Kuantan Kesemua inisiatif ini secara langsung meningkatkan keselamatan rakyat serta merupakan usaha penting dalam melalisasikan aspirasi Smart Nation menjelang tahun 2040. Saudara-saudari yang saya kasihi sekalian, Pengubahan rang undang-undang pembaruan semula bandar akta PSI merupakan satu langkah reformasi perundangan yang penting untuk kita memperkukuhkan takbir urus bandar dan menjadi asas kukuh untuk menghadapi cabaran pembangunan masa depan. Persembahan khas yang dibawa oleh ketua pengarah sendiri tadi beralahkan mission impossible kita nak pastikan impossible ditukar menjadi I am possible syabas dan tahniah kepada plan Malaysia atas keazaman keindisaman dan semangat terus beristikawan pastikan agenda atau PSB dari realiti akan menjadi realiti tidak lama lagi dalam konteks ini persoalan oh asas yang mesti kita renungkan ialah etis sebenar rumah dalam kehidupan rakyat rumah tu syurga tu baiti jannah bukan satu syurga baiti jannah adalah dasar kerajaan madani oleh kerana itu saya sentiasa percaya Setiap rakyat Malaysia berhak memiliki roba yang selamat, selesa dan berdaya pun. Itu adalah agenda sebenar kerajaan untuk menjaga dan meningkatkan kesejahteraan hidup rakyat. Apakah hak kita sebagai manusia ataupun insan yang kerdil untuk menafikan keperluan mendesak pembaharuan semula dibuat? Khususnya bagi ini, menggantikan perumahan yang sudah uzur, dah rosak malah tidak selamat seperti yang dipaparkan di skrin tadi oleh Datuk Alias. Lebih-lebih lagi apabila isu ini membabitkan golongan berpendapatan rendah serta juga kurang kemampuan yang tidak sewajarnya terus dibebani dengan keadaan hidup yang tidak terjamin. Lihat sendiri nasib penduduk di desa Bakti Lihat sendiri nasib penduduk di desa Sri Pelis. Lihat sendiri mereka yang duduk dekat flat Sri Abdullah Kukuh. Jika tidak ingin rakyat Malaysia ada bandar dua dajat, inilah masanya. Jika bukan sekarang, bias bila lagi? Jika bukan kita, siapa lagi? Lebih-lebih lagi apabila isu ini membabitkan golongan. Mereka yang memang memerlukan bantuan kita. Kita tidak boleh membiarkan wujudnya situasi The Tales of Two City as described by Charles Dickens. Bandar dua dajah. Satu kawasan membangun dengan pesat. Sementara ada kawasan yang semakin tak Dengan pembangunan lama, infrastruktur usang dan juga isu sosial yang berlarutan panjang. Justru, pembaharuan semula bandar bukan lagi sekadar pilihan tetapi merupakan satu keperluan agenda penting yang perlu kita tangani dengan strategi bersepadu melibatkan kerajaan swasta dan juga komuniti Sobongan itu penggulan penggubalan, penggubalan akta PSP menjadi satu amanah besar kepada profesion perancang bandar pengurus bandar dalam membentuk masa depan bandar yang responsif dan berdaya huni. Tindakan ini sebenarnya adalah seiring dengan visi dan misi rancangan Malaysia ke-13 yang mencerminkan intizam kerajaan madani untuk melakas semula pembangunan secara inklusif, mampan dan juga terangkan. Melalui strategi meningkatkan penyediaan perumahan berkualiti, berdaya huni dan terangkut, Pengumuman akta PSP akan menjadi landasan pengundangan yang kukuh bagi menjadikan proses pembaruan semula bandar sebagai pembangkit bandar yang menyatukan pembangunan dengan nilai manusia. Tanpa ayu PSP, proses pembaruan semula bandar mengambil masa yang sangat panjang terdedah kepada manipulasi pihak-pihak berkepentingan dan juga mengurangkan potensi peningkatan nilai ekonomi yang boleh melencapkan landscape perbandaran negara secara keseluruhan. Oleh itu, IUU ini memperkukuh perundangan bagi memastikan pembaruan semula bandar dilaksanakan dengan tata kelola yang profesional, telus, tangkas dan berintegriti. Sebanyak 122 kali sesi libat urus telah dilaksanakan di seluruh negara dengan melibatkan pelbagai pihak berkepentingan pada hari esok KPKT melalui Plan Malaysia akan menadakan satu lagi sesi yang bertajuk Diskusi Ilmiah Transforming Our Cities for a Better Urban Future The 3R Principle Revitalize Regenerate and Redevelop di Dewan ini sesi ini akan menghimpunkan bandar badan-badan profesional wakil penduduk, pertumbuhan bukan kerajaan serta semua pihak berkepentingan. Saya mengalukan alu-alukan kehadiran semua untuk menyertai sesi diskusi ilmiah tersebut. Sebagai sebuah kerajaan yang sentiasa committed prihatin dan menyantuni suara rakyat, KPKT menyambut baik segala pandangan untuk menambah baik ayu-ayu PSB dengan hati yang terbuka. Sekiranya terdapat cadangan, teguran pandangan yang baik. KPKT bersedia untuk membuat pindaan berkaitan serta membawanya ke parlimen agar kita dapat meningkatkan kualiti kehidupan rakyat di kawasan bandar yang usang dan juga saiz. Seperti peribahasa Melayu, yang berat sama dipikul, yang ringan sama dijinjing. Majlis ini mencerminkan tekad kita bersama untuk melaksanakan pembaharuan semula bandar dan transformasi ke arah bandar pintar agar tiada lagi komuniti yang tertinggal dalam arus pembangunan negara. Dalam kesempatan ini, saya menyeru semua pihak. Pertama, perancang bandar dan pengurus-pengurus bandar perlu mengintegrasikan pendekatan bandar pintar dalam tatbik urus. Kedua, pihak swasta harus terus melabur dalam pembangunan teknologi, inovasi dan infrastruktur bandar pintar Selaras dengan wawasan Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim untuk pastikan Malaysia become an AI nation. Yang ketiga, NGO dan community memperkukuhkan lagi kesedaran serta pelibatan masyarakat termasuk memanfaatkan aplikasi digital dan platform pintar. Dan yang keempat, badan-badan profesional. Badan-badan profesional harus menunjukkan teladan yang baik untuk memperkasakan profession perancang bandar dan yang terakhir Ali Academy untuk melahirkan generasi perancang bandar yang mampu untuk mendepani cabaran. Inilah tanggungjawab kolektif kita. It takes a whole government approach, a whole nation approach. Kerajaan, swasta, community, professional dan academia untuk memastikan agenda pembaruan semula bandar serta pembangunan bandar pintar yang mampat dapat dilalisasikan demi kesejahteraan rakyat dan masa depan negara. Akhir kalam, saya ingin merakamkan setinggi-tinggi terima kasih kepada Pembadanan Putrajaya selaku bandar tuan rumah host City. Terima kasih juga kepada urus Setia yang bertungkus lumus untuk menjayakan misi yang penting ini sudah tentunya dan saya nak ucap terima kasih khas kepada Yang Amat Berhormat Dato' Amar padella timbalan menteri kesayangan kita walaupun dalam kesibukan ASEAN sidang kemuncak ASEAN tapi masih lagi memberikan masa dan tumpuan kepada program pagi ini marilah kita sama-sama menjadikan hari perancang bandar sedunia sebagai satu titik tolak baru untuk memperkukuhkan azam dan tekad kita dalam membina bandar untuk rakyat oleh rakyat dan demi rakyat Semoga perbincangan sepanjang empat hari ini akan melahirkan gagasan yang segar serta tindakan nyata demi masa depan Malaysia yang lebih harmoni dan sejahtera. Malaysia Madani, rakyat disantuni. Sekian, terima kasih.